Baik, Anda perlu menggunakan email MUI yang telah diberikan kepada setiap pelajar. Sebagai contoh, juga akan gunakan akaun ini, akaun pelajar ya. Klik, dan kamu akan dibawa ke paparan seterusnya. Okey, lihat di situ ada titik yang 9 titik di situ. Klik di situ, pergi ke Classroom yang kita panggil sebagai Google Classroom atau GC. Klik sekali dan Anda akan dibawa ke paparan seterusnya. Alright, maka kamu akan jumpa satu. Kalau Anda dijemput oleh guru kamu, di sini Cikgu Sofiani sudah jemput Nicole lah. Jadi Nicole ni kalau dia mau join kelas cikgu dia, okay, dia kena tekan join. So joining. Okay. Alright, maka Nicole sudah pun masuk di sini. Okay, jadi ada paparan begini kalau yang pertama kali kita akan buka di situ. Alright, apa yang perlu pelajar buat ialah pelajar pergi ke paparan classwork, okay, menu classwork di situ dan cuba lihat di situ, okay. Ni sebab Nicole ni baru masuk, jadi benda baru, dia baru mau bagi tahu itu dan ini. Sepatutnya kamu pun akan jumpa benda yang sama, jadi tidak apa, abaikan saja, klik X saja. Alright, jadi okay, kita tengok di mana bagian assignment. Okay, assignment yang ini adalah yang tidak dilihat ialah yang ini, jadi klik di situ. Kita akan jumpa paparan view assignment. Kita buka begitu. Alright, jadi the view, alright, turn it in. Kalau belum lagi dijawab, jangan turn in ya, klik dulu. Okay, kita buka di situ. Alright, kita kena jawab dulu soalan ni kalau terklik macam tadi. Alright, kita akan jumpa paparan yang macam ini. Okey, lihat di bahagian sini ya. Ada 1/4 di sini, 1/4 merujuk kepada muka surat dan jumlah keseluruhan muka surat. Okey, so ini adalah muka surat yang pertama daripada 4 muka surat. Okey, so untuk melihat muka surat yang lain kita cuma perlu klik next frame di situ. Okey, ini muka surat 2, ini muka surat 3, ini muka surat 4. Okey, 4/4 artinya kita sudah berada pada muka surat yang terakhir. Okey, kalau anda klik lagi dia akan dapat muka surat kosong. Cikgu tidak akan klik ya. Jadi cikgu akan patah balik ke muka surat 1 tadi untuk kita buat. So, apa kita perlu buat? Caranya ialah okey, kita tengok arahan pause to start the unit is my life, grammar, question words, page 4, exercise 6. Okey, cikgu akan tunjukkan. Okey, cikgu akan tunjukkan bagaimana menjawabnya. Ini adalah okey, tempat kamu perlu tekan atau tempat kamu akan mengantarkan jawapan. So apa kamu perlu buat? Dia klik 2 kali. Okey, kamu akan nampak ini, alright. Oleh kerana ada garisan di situ, kita buangkan garisan, kita typekan jawapan. Soalannya blank, what do you like best? So, apakah question words yang sepatutnya kita letak di sini? Okay, antara question words yang ada, dalam page 4 ini, question words yang kita adalah what, how, when, where, dan which. So, katalah cikgu pilih what sebagai question words ya. Tidak semestinya betul. Ini contoh saja ya. Kalau anda anggap betul, cikgu tidak tahu, terpulang. Sebab ini contoh sahaja. Okey, katalah jawapannya what. Jadi kita typekan what dan ayat itu akan berbunyi what one do you like best. Okey, kalau kita puas hati dengan jawapan itu, kamu sudah puas hati dengan jawapan tersebut, klik save. Okey, untuk melihat soalan seterusnya, klik 2 kali pada stiker note tersebut. Blank, number 2, blank is your birthday. Sekali lagi tugasan ini berkaitan question words. So kita akan masukkan jawapan. Kita sudah kena what tadi. Kita ada 5 di situ. What, how, when, where dan which. Katalah kita mau masukkan when. So kita
baca, when is your birthday? Kalau kita puas hati dengan jawapan kita, kita klik save. Okay. Right. Untuk membuka muka surat seterusnya, kita akan buat macam tadi, klik 2 kali dan kita akan padamkan garisan dan isikan jawapan. Okay. Anda perlu teruskan, selepas soalan 1, soalan 2, saudara jawab, soalan 3, soalan 4 dan soalan 5. Selesai semuanya di sini. Kita pindah ke muka surat 2 dengan menekan next frame tadi ya. Jadi kita dapat lihat di atas sana 2/4 merujuk pada muka surat yang kedua daripada 4 muka surat. Okey. Yang ini adalah sama juga grammar, tapi grammarnya possessive adjective, daripada muka surat 5 exercise 4. Okey. Cara jawab sama macam tadi, kita klik petak kuning ataupun petak berwarna itu sebenarnya adalah sticker board. Sticker note. Okey. Dan kalau ada buku teks pause tu, sila rujuk di muka surat 5 di situ. Okay, so grammar possessive adjectives. Okay, soalan ini merujuk pada exercise 4, copy and complete the table. So subject pronounnya adalah I dan possessive adjective. Dia tanya apakah possessive adjective bagi subject pronoun. So kita typekan di situ jawapannya. Okay, kasih tune sikit supaya nampak dia kemas. Okay. Alright, katalah possessive adjective yang kita rasa untuk I ialah my. Okay, so subject pronoun I, possessive adjective my. Kalau kita puas hati dengan jawapan ni, kita klik save. Alright, begitu juga sama macam yang lain. Okay, right, ini yang kedua. Okay, subject pronounnya he. Anda boleh rujuk muka surat 5 sekali lagi jika inginkan. He, anda boleh lihat soalannya di situ dalam ruangan tabel tu. Cuma di sini cikgu ringkaskan, permudahkan untuk pelajar supaya boleh memberikan jawapan secara pantas dan ringkas ya. Okay, so subject pronoun he. Okay, possessive adjective yang kita cari adalah kemungkinan is. Adakah betul? Cikgu tidak pasti. Okay, atur dia sikit macam tu. Okay, dapatlah jawapannya. Okay, subject pronoun his, possessive adjective his. So kalau sudah puas hati dengan jawapan, kita boleh klik save. Okay, so cikgu buat contoh 2 saja. Soalan 3, soalan 4 dan soalan 5 boleh anda teruskan. Dan seperti yang cikgu maklumkan, kalau sudah selesai, setiap kali selesai menjawab satu-satu soalan, kena klik save. Okay, kemudian selesai muka surat 2, kita pindah ke muka surat seterusnya. Okay, yang ini juga berada di muka surat 5, exercise 5. Okay, arahan cikgu di sini ialah write your answer in boxes according to the question numbers. Sebab cikgu pakai cara sticker note dengan petanda nombor di setiap petak itu. Cuma kalau anda merujuk ke muka surat 5 di text pause tu, anda akan dapat lihat arahan complete the sentences with possessive adjectives. Okay, so bagaimana nak menjawabnya? Okay, sebab arahannya di sini cikgu bagi write your answer in the boxes according to the question numbers. Okay, apa yang cikgu maksudkan ialah, okay, pelajar tolong rujuk muka surat 5 buku teks pause tu. Kemudian lihat soalan yang pertama ataupun ayat yang pertama. Di situ kita ada Lucy's dress is brown. Okay, and ada tempat kosong. Cikgu letak tu tempat kosong ya. Right. Sandals brown. Okay, ini cikgu salin seperti yang ada dalam muka surat 5 exercise 5 buku teks pause. Okey. Tujuan kita di sini ialah memberikan jawapan. Jadi jangan hantar jawapan selagi kamu belum isikan jawapan dalam ruangan kosong seperti yang diminta. Okey, so kita sebelum itu, sorry. Okay. Kita lihat di sini subjeknya adalah Lucy. So Lucy ini biasanya nama orang perempuan. So dia punya subject pronoun ialah she. Okay, kalau kita lihat jadual, she, okay, dia punya possessive adjective untuk she ialah her.
Her artinya kita type lah her di sini. H E A. Okey. Jadi bila kita baca keseluruhan ayat akan jadi Lucy's dress is brown and her sandals are brown. Okey, kita klik save. Okey. Boleh dapatkan pelajar? Okey. Soalan 2, soalan 3, soalan 4, soalan 5, cikgu andaikan anda sudah faham bagaimana caranya. Sebab cikgu tunjukkan satu saja di situ dengan harapan pelajar dapat memahami bagaimana cara menjawab soalan yang cikgu berikan dalam platform Jamboard ya. Okey. Seterusnya ini adalah muka surat 4 daripada 4 muka surat. Okey, maksudnya ini adalah muka surat terakhir untuk tugasan ini. Okey. Dan anda boleh rujuk dalam buku teks files tu di muka surat 5 exercise 6, okey, page 5 exercise 6 under grammar possessive apostrophe s. Okey, arahan yang cikgu bagi di sini, write your answer in boxes according to their question numbers, write the sentences and insert the apostrophe s in space. Okey. Bagaimana caranya? Okey, kita akan klik pada petak bernombor di situ dan kita akan cikgu minta pelajar tolong sama seperti dalam teks. Okey, the dogs codes red. Okey, alright, biarkan begitu. Alright, dan kita perlu meletakkan apostrophe s dalam ayat ini. Okey, tidak perlu tulis semula ayat ini, cuma kita perlu masukkan apostrophe s, apostrophe, tanda apostrophe di tempat yang sepatutnya. Okey, pertama pelajar kena kenal pasti subjek. Okey, dalam ayat ini subjeknya adalah the dogs dan oleh kerana dogs itu adalah plural, maka subjeknya dalam bentuk plural, maka peletakan apostrophe-nya adalah di belakang s. Okay. Jadi ayat ini akan dibaca the dogs coats are red. Okay. Dan kalau kita puas hati kita klik save. Okay. Tolong ingat ada 4 situasi sebenarnya, jadi tidak semestinya peletakan apostrophe itu belakang S dalam setiap ayat. So, pelajar kena baca nota yang disertakan ataupun diberikan dalam muka surat 5 dalam buku teks files tu sebelum exercise 6 ada di situ. Okey. Pelajar kena semak dahulu dari muka surat 1. Okey. Pastikan tidak ada soalan yang belum dijawab sebab arahan untuk tugasan ini adalah please answer all questions, maksudnya sila jawab semua soalan. Okay. Kalau kita puas hati, andaikan kita sudah selesai semua sekali, kita boleh tekan button share di situ. Okay. Di atas sana, dan kita akan kita lihat di bahagian bawah sini, kita tekan pada copy link. Okay. Link copy. Okay. Apa kita perlu buat ialah kita pergi ke Google account kita, right, and then you buka titik 9 di situ, you buka classroom di situ, right, tunggu sekejap. Okay. Right, kita nampak di situ. Okay, kelas filsafat. Jadi klik pada nama kelas. Okay, di sini English Memudahkan 2021. Kita klik di situ dan kita akan dibawa ke paparan. Bila anda sampai ke paparan ini, kita tekan pada menu classwork. Right. Dan terlihat di sana. Pada kita tekan di sini ataupun kita tekan pada menu work. Dan tekan di situ. Sama saja. Details. Paste link yang kita sudah copy sebentar tadi. Alright. Jadi kita tekan add link. Ya, sudah berjaya di situ. Okey, kita tekan turn in dan keluar paparan ini, kita tekan turn in sekali lagi. Okey. Bila sudah sampai ke peringkat ini, bermaksud tugasan pelajar sudah sudah dihantar kepada Cikgu. Okey. Nah, ini adalah paparan guru, paparan Cikgu Sofia. Maka cikgu akan buka menu classwork situ dan akan lihat
bahagian assignment yang cikgu bagi, dan di situ dapat dilihat daripada 8 orang yang sudah join kelas ini, seorang telah turn in. Untuk cikgu lihat siapa yang sudah turn in, cikgu akan tekan pada yang turn in, right? Dan lihat di situ cikgu Apel tadi sudah hantar kerjanya. Okay. Maka cikgu akan simak kemudian, right? Sampai di situ saja. Maka okay, pelajar harap hantar tugasan